سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا كل شيء دعانا إليك عز وجل برحمتك يا ربي كل أوقات سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا كل هداية منك يا الله يا الله حبل للتقوى إليك يا ربي يا الله يا الله كل هداية منك يا الله يا الله حبل للتقوى إليك يا ربي يا الله يا الله طول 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 للزمان سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat pagi, selamat berjumpa kepada pelajar dan penonton-penonton yang dikasih sekalian. Pagi ini kita berjumpa hari Senin, hari ini dah hari Senin, makan hari last, hari Ahad cuti makan. Hari Senin hari ini hari gila gak boleh potong, hari Ahad makan cuti butuh pulak dah, hari baca kerok dah. Alhamdulillah, syukur kita berdoa Allah Ta'ala. Selamat datang, kita masuk dah, tolong share dulu. Tak apalah, nak beri peluang tambah kepada orang yang baca Quran. Belakang. Call dulu. Tak usah komen lagi, nanti habis dulu. Beri kepada orang yang belajar rendah-rendah dulu. Nah. Dulu kita orang panadah ni. Tak belakang tak apa. Nah. Budak-budak dulu. Alhamdulillah, tolong share. Nah. Selepas apa maksud dah tu. Tolong share. Jangan lupa share dulu. Dan komen lah orang yang nak baca tu. Jangan lupa komen. Komen dulu nombor untuk baca hari ni. Beri masa kepada orang yang baca Al-Fatihah dulu. Marang itu nak kodok marang lah. Marang itu tak deh, boseh. Marang itu orang mari gaji kayu. Gaji kayu. Kayu kering duk taruh batai-batai tu batai ni. Buat kayu. Alhamdulillah, syukur kita berdoa Allah Ta'ala. Hari ni kita boleh belajar lagi seperti biasa. Jangan lupa share dulu. Belajar alih botol. Belajar alih botol. Kita boleh kembali belajar surat ni. Ya mak tunjuk surat ni sebenarnya. Bukan nak kepada surat. Yang dikata ya mak tak suk surat ni lah. Tak tak suk dak surat ni. Saya ilmu ada dalam surat ni. Ilmu ada dalam surat ni iaitu kaedah Baghdadiyah. Kaedah Baghdadiyah ni bukan surat lah. Bunyi orang panggil kaedah. Kaedah cara bersuara. Surat kaedah Baghdadiyah dengan kaedah Baghdadiyah tu hak lain. Benda lain. Kaedah Baghdadiyah tu nak tengok tak boleh. Ilmu ada dalam surat ni.
Pas surat ni, apa surat yang yang ada kaedah badariah dalamnya. Nah, yang kata kaedah badariah ni surat ni tak. Ini sebagai kitab. Kaedah badariah ni sebagai ilmu dan kaedah dia yang ada dalam ni. Hak lain-lain lah. Surat ni suku. Kaedah badariah tu suku. Kena nak tulis-tulis lagu lain pun tak apa. Nak buat surat lain pun tak apa. Tapi kaedah tu lah. Alhamdulillah. Ayah mana ajar kaedah ni nah? Tak ajar surat tak. Jari nak tunjuk atas surat ni, dia tulis gini, surat ni tulis gini, tak ada. Ayah mak kaya kaedah, iaitu sorok gini, baca gini, sorok gini, kena sorok lagu ni. Itulah kaedah pada dia, bukan surat ada lah. Surat tak ada, tak ada. Ayah mak tak pergi atas surat tak ni. Surat mana-mana, satu surat dulu, dia tak ada surat Quran Karim, dia ada surat Quran Majid tulis dia. Nah, maka tak kira lah siapa-siapa. Lalu ni ada belakang lah. Kaedah pada dia ni ada surat belakang. Surat Majid pada, surat Karim pada. Cara tulis saya. Majid dan Karim tu ada dua lah. Kaedah pada dia. Tapi nak kepada kaedah. Tak ada nak ke surat. Alhamdulillah kita faham molek. Kita faham molek. Surat, surat mana. Kaedah, kaedah mana. Surat mana-mana pun tak apa. Kaedah yang menunjukkan kaedah ni lah. Alhamdulillah kerana kaedah ni kaedah orang panggil lebih kurang. Beratus, 700 tahun lebih kurang. Nama dia Baghdadiyah ni Baghdad. Masa Baghdad diramalkan, masa Baghdad ni pusat pemerintahannya di Baghdad ni masa adalah Bani Abbasiyah. Maju lah masa tu. Masa tu boleh jadi surat ni masa tu lah. Lepas tu orang baru. Baru siapa keluar ni, siapa kemak insyaAllah. Tak habis lah, kedah pada dia tak habis. Walaupun orang tak sedah atau tak molek tulisan ni, ada orang baru buat Quran Karim secara kedah pada dia pun ada juga. Hari ni we keperluan kepada orang nak cari water dulu. Nombor pertama 20 ni. Lepas tu 128. Nombor kedua. Lepas tu nombor ketiga 10. Lepas tu orang habis hak water dulu. Lepas tu nak keperluan kepada orang baca Quran, baca surah lah. Mengganti hak marah. Ganti hak marah lah. Ganti hak marah. Hari ni alih water dulu. Alih water dulu lah. Hati yang mak royak dulu. Alih botol dulu. Siapa ada alih botol lagi tu. Rajin, rajin sikit. Rajin banyak. Alhamdulillah. Ayah Pak Amuk dulu. Tolong share. Yang lupa share dulu. Share dulu. Yang ni takutlah share ilmu Ayah Mak ni. Manfaat kita berlipat ganda. Kerana kalau kita belajar satu-satu ilmu. Yang dapat dijelaskan ilmu tu. Menyatakan. Jelas ilmu tu. Maka itulah kita dapat pahala. Lain daripada kita cek ilmu tak jelas, orang nak beramal tak boleh, tak beki, tu ya, biasa lah tu. Boleh pahala dengar, boleh pahala dengar tu. Tapi kalau cek ni, dia mahu boleh mengajar orang pula tu, pahala jariah banyak. Alhamdulillah, silakan nombor pertama. Nombor pertama, siapa tu? Nombor satu, dua, dua, nombor dua ni dulu. Nombor dua ni. Nombor dua ni dulu. Silakan nombor 2 ni. 2 ni 128 10 81. Pak Rai hari ni lah. Pak Rai ni insyaAllah yang mana usaha buat balik malai sikit lah. Mula malai ke apa tahu tu. Malai kalau ada orang nak baca malai. Biasa hari sehari kita belajar apa kerja pia ni lah. Jenis belajar pun belajar. Jenis kerja malai pun. Ada orang kerja malai tapi tak apalah. Malai biasa jari orang kerja. Banyak yang ngaji malai. Runi milah mah hari puah hari ni Hari-hari ni hari esok hari. Esok hari lasa insyaAllah lah. Esok hari lasa. Ada-ada lah. Tak ada. Uzur ke apa ada insyaAllah. Boleh. Hari lasa. Ada lah. Biasa macam kerja esok. 20 ni dulu. Duk mana 20 ni tu? Telefon masuk 20 ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kopak. Kopak. Ya, silakan. Gapom kopak ni. Bagi tanuan. Bagi tanuan. Ha, mari ayat dah ya. Tanuan tu makna gapo tanuan tu? Nah, cukup. Yang ni tengoklah surat lah. Tanuan. Kita. Tari. Tanuan. Tari. Dua. Punya so. So, yatuh lah. Yatuh. Ayah mak tanya pandak-pandak. Ya, jawab pandak-pandak ni lah. Kau jawab pandak. Kau jawab pandak.
Ayat panok Yang gigi kok tu lah. Yang gigi kok tu. Yang gigi kok tu nak gigi kok panok saya. Tinggal. Ayat mana? Tanung ni gapo? Nu mati yang tidak tulis. Ha, gigi kok tu tak sedok ya bagi dua tu yo. Ya tak saya nak tinggal ke panggil. Hak budak hak tadika tu. Tanung ni gapo adik? Bagi dua. Ha, kenalah tu. Ha. Kita tu ni bagi tu tanung ni gapo mak mak wo ha. Ha nu mati hak tak tulis ha tu gi kok tu nah hmm. Ya cara baca dia ha cara baca dia oi betul kan gapo hmm bagi dua bunso dah baca bagi so duk kaca bagi dua lagi ha baca bagi oi betul bagi satu betul patu ha, buat suara nung mati. Baris dengan nung mati. Baris so dengan nung mati. Tanda dia, baris dua. Ha, tu tanda yang adilah. Baris dua ni kita di tanda yang adilah. Tak usah tak di makna. Baris tanda wain makna ke apa? Baris dua. Tak kena. Tak usah. Kalau tanda wain ni tanda ke apa? Tanda wain ni tanda ke apa? Tanda baris dua. Ha, tu tak apa. Ha, tak tu. Tanda yang ke apa? Ya tulis ke mana tanda wain? Tulis baris dua. Baca ke mana? Baca suara nung mati. Baris so dengan nung mati. Lepas tu makna dia, maknanya nun sakinah nun mati juga. Nun mati yang tak boleh. Wih berat kot nun mati. Wih berat kot nun mati. Nah, wih kurekan dua-dua-dua tu wih kurekan. Hmm. Ya. Yeah. Lepas tu, cuba silakan ngeja tu. Ngeja tak makan? Ngeja dah. Ngeja dah. Cuba baca lalu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم زن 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 سن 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 شن شن سن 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 دون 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 بون دين بون زن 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 عن عن un un tak jadi un un ke un mm un an in un ha an an un mm won win fun fun win fun on in fun ten kin kun lam lin run lang kata mulut tak kata mulut salah ni. Ha, kata mulut salah. Apa tu salah? Ha. Apa tu salah? Ha. Mula, mula. Lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun, wan, win, wun, han, tin, hun, la, hamzah, yan, yin, yun. Kena la, hamzah. Kok mana gitu? Baca dah. Baca lagi tu lah. Baca lagi Hamzah tu. Tak baca lagi? Lah. Ha, tak ada dah lah. Hamzah tak ada dah lah. Dia mati dah tu. Terbangin nama dia, tu Hamzah dia, tu. Dia kotor tak lah tu. Halo dah lah. Mati dah tu. Hmm. Ya. Lah. Hmm. Yan. Yin. Yun. Hmm. Wassalamu. Wassalamu. Hmm. Lairai sa'adu. Ingat tak lairai sa'adu? Satu. Hati saya ingat nak gosak tak tak itu. Ha ha apa kita pahal? Pahal tak satu satu kita pahal lagu mana? Sebab kata satu kita pahal lagu mana? Satu nung apa? Nung mati tak ada tulis. Nung mati tak ada tulis. Ha tu tak kena deh. Hmm. Tak ni nung mati tak tulis. Dah bagi dua. Wow, nung mati tak ada tulis. Tanung nung mati tak ada tulis. Ini apa? Ini satu. Isa gaponya goyak sadu dulu kita pahal. Kita tengok sadu pak. Aku tiga tu. Aku tiga tidur tu. Sadu. Mana gapo? Tak pahal lagu mana? Tak usah tanya makna gapo arti gapo nak ayat kita pahal gua mana? Tak pahal-pahal. Baca jadi tasdik. Lagu mana? Baca tasdik tu. Lagu mana kita pahal tasdik tu. Niata Allah. Allah. Ha, tu baca kena dah. Ha. Tak apa. Okey panggil bunyi dua huruf. Yang mati so yang hidup so. Bunyi dua huruf. Bunyi dua huruf. Mati so, hidup so, masa bubung. Bubung dia tu. Al, mati. La, hidup. Tak kira gapo sakdu na. Baca, bubung.
Huruf mati dengan huruf hidup. Sa'du. Bunyi dua huruf. Bubung. Ha, bunyi dua huruf bubung. Sa'du ni baca dua huruf bubung. Huruf mati sa, huruf hidup sa. Bubung. Sambung lalu. Allah. Allah. Ha. Balla. Ha. Bal tu lah mati. Lepas tu lah pula lah hidup. Ha. Cuba rakyat mula ni. Dia mak nak royak sikit, lepas tu pangat mula tak apa. Ha, sa'du ialah baca hubung huruf mati dengan huruf hidup. Hubung huruf mati dengan huruf hidup jadi satu mukhraj. Dengan huruf hidup. Ah, jadi satu. Jadi satu mukhraj. Jadi satu. Ha, baca area ada bagi dua. Satu sa'du dengung, yang dua sa'du dak dengung. Ha, sa'du dengung ni nun dengan mim sa'du. Misalnya anna amma ada dengung dulu. Yang dua sa'du tidak dengung. Sa'du tidak dengung ni tidak putus, tidak panjang, tidak beri. Lain daripada nun, lain daripada mim. Boleh dah? Tak ada apa royak gitu dah. Ha, boleh gini dah. Ya, ini ingat esok boleh. Tak ada apa lupa esok boleh. Ya. Assalamualaikum. Nombor 128. 128. Silakan. Jangan lupa share. Share pada kawan kita tak tahu lah ni ya Facebook. Ya katuk lah. Kalau kita tak share dia katuk. Maksudnya orang tengok tak ramai. Ya. Dia orang tengok ramai ya kau ramai. Kau ramai. Dia orang pakai share kau ramai. Kau ramai. Bebek lagi ayah mak ni tak ada jual. Tak ada kusnah. Ya nak katuk lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Muka berapa ni? 15. 15. Gapo muka 15 eh? Fa'ala huwa. Ya. Baca lalu dah. Baca lalu hak ni latihan ya, latihan untuk baca. Kedah ya, tak ada apa hang. Pahlak dah. Fa'alahu wa fa'alahu wa fa'alahu ma fa'alahu. Ya tiga kerak tu. Ya. Tiga kerak. Ambil sabar ya lah. Tiga kata ya kerak. Tiga kata. Kita tak usah gaduh lah. Tak usah gaduh lah. Nak baca sebatas semua panjang boleh. Tapi baca bihanyu. Yang ni baca cepat. Legok dia baca cepat legok. Nak ambil palti lah. Fa'altu anti fa'altu ma antuma fa'altunna antuma. Iyakum. Baca gabung ya banyak. Tak usah banyak lah. Tak usah buat lacar lah.
Ambil skrat-skrat, skrat-skrat tu. Skrat-skrat je tulis yang dah. Kerana tak pandai skrat-skrat, tak pandai boleh. Kalau nak tak pandai tu kita kena buatnya. Pandai panjir tak pandai hok pandai kok anonyo. Ya. Mula-mula le atas sub mula. Fa'ala mula. Fa'ala mula. Fa'ala huwa, fa'ala huma, fa'aluhu. Fa'alat hiya, fa'altahuma. Tak kena dah. Tak kena dah. Tak kena mula. Fa'ala wa fa'ala. Fa'alata. Fa'alatahuma, fa'alnahunna. Fa'al jaga fa'al, fa'al, fa'al. Fa'al. Fa'alnahunna. Huruf ain tak sepenuh. Fa'alnahunna. Fa'alta anta. Fa'altuma antuma. Gaduh, tak dengung. Mula. Dengung dulu. Dengung dulu. Ada tak pak dengung? Ada dulu. Mula. Yang gaduh, gaduh tu. Fa'altuma antuma. Yang ini heget nah. Ang heget. Fa'altuma ang. Dengung situ. Panjang ding. Bukan panjang ding. Tu lalu mulut. Fa'altuma. Kita baca dua rakaat. Fa'altuma antuma. Tu hok tu dua rakaat. Yang ini heget. Fa'altuma ang tu alih dah tambah huruf. Mula. Fa'altuma antuma. Tak beza, tak beza, tak beza. Tak mana beza. Dengar ayah mak ayah mula kali lagi. Kalau kita baca ang atau dengung. Dengar tak ayah mak dia goyak ni? Dengar tak ayah mak dia goyak ni? Nanti mula. Dengar molek dulu. Kalau kita baca ang atau dengung. Kalau kita baca ang tumat dan dengung. Betul tak? Yang ni baca ang tumat tak ada alih. Tambah huruf. Nak baca bunyi tak ada alih. Kena ada alih. Alih bunyi suara mana? Mula. Dalam ni ada alih ni. Dalam ni ada alih ni. Fa'altuma antuma ada alih. Di belakang ming tu. Belakang ming. Bunyi suara mana tu? Pas betul ang tu ada dak alih? Tak ada. Tak ada. Kalau kita baca bunyi ang, tak ada dah tu. Ang a ang. Tu kita tambah tu. Ya nak lagu ni. Ang. Pandak. Patung lalu dah. Fa'altuma antuma. Yang ni fa'altuma antuma ang tu tambah. Mula. Antara itu. Cepat. Fa'alta antara itu. Dok pas bekno hak salah. Hak salah bekno. Cuba buat salah hati. Antara. Nanti salah. Salah panjang. Kalau tu. Cegak lagi tu, Waktu tu cegak. Dia kena buat dua nak bercegak kan. Tanya yang mak betul lagi. Lagi pun kita baca. Satu salah. Sebab apa salah? Sebab ada tambahan ni seekor lagi. Panjang. Sebab panjang. Ada salah. Panjang. Ada itunya. Anak. Satu kena. Enak tu? Ya. Sudah. Pasti nama mana mesti atas mula kau. Fa'alta anta. Ya tiga ni. Fa'alta anta. Fa'altuma antuma. Fa'altum antum. Jadi adik tak senang ke hidung tu jadi alih tu. Ang. Lalu dah. Antum. Fa'altum antum. Fa'alti anti. Fa'altuma antuma. Fa'altunna antunna.
Iyaka iyakuma. Iyaka iya iyaka iya ya iyaka iyakuma. Iyaka iyakuma. Ah. Iyakum iyaki Ini ada. iyakum iyaki. Iyakuma iyakunna. Nah, panjang itu. Iya. Iyakuma iyakunna. Dengar dulu. Kunna, kunna. Ada dengar apa tu? Iyakunna. Iyakuma iyakunna. Iyakuma iyakunna. Iya ya iya na. Iya ya iya na. Lahu lahu ma lahu. Laha lahu ma lahu. Laka laku ma lakum. Laki laku ma lakunna lilana. Boleh tu. Awak esok macam ni pula lah. Esok ayat huruf mati dia lah. Tadi apa ayat huruf mati dia? Ini ayat dia dulu. Huruf mati, mati makna tak gerak bibir mulut. Ha. Gerak, turut. Gerak, turut. Baris sebelumnya. Gerak mulut. Support dengan baris sebelumnya. Dia tu tak ada gerak mulut. Tu dia huruf mati tu. Tapi dia gerak mulut support dengan baris sebelumnya. Kalau baris sebelumnya buka, ya buka atik. Kalau baris sebelumnya kising, ya kising atik. Kalau baris sebelumnya muncul, ya muncul atik. Supaya A, I, U. Haa, dia sekali. Dia tukup lalu. Lepas tu, mati tu dah. Tu makna mati. Sorang mati, sorang huruf mati bagi pada ni. Satu, desin. Yang dua. Satu, desin huruf zai. Yang dua, dengung. An, am, huruf min. Yang tiga, beri. Alih, ya waw. A, I, U, I. Yang tiga, yang keempat. Yang keempat, kokoloh. Alko. Alko. Aba, aja, ada. Ada kokoloh. Yang kelima, wangi. Ruta, tata, hako, sinshin, sokfa, kafa. At, wangi. Rukah, ak. Puluh ikat. Puluh ikat tu. Lepas tu, yang keene, suara suk di mukhlak saja. Apa huruf lagi? Hamzah, za, ro, ro, rus, dot, wa ain lam al au a au al lepas tu a ha dia tak ada suara lebih al tak boleh al ha dia bunyi al alham tu kau kalah bil alami tu kau kalah alham bil a ha latih baca nah baca tik lepas tu tengok kaedah sat ni. Dia ingat tak? Dia takat tak sana ni? Tak pun nanti tengok kali lagi. Haa, tengok kali lagi lah. Ya Allah, tengok. Tak apa lah. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nombor 10. Nombor 10. Lepas tu siap-siap nombor 81. Nombor 10 siapa tu? Nombor 10 dah tak? Nombor 10? Puluh, 81. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Haa, nombor 10 lah. Ya. Silakan. Kurablah. Kurablah. Amin. Amin mbah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين بائس بائس تابع Jangan galik lah. Tabi'ah. Itu panjang. Ba'isun tabi'ah. Tabi' yang tabi' tu panjang kali. Ba'isun tabi'
Sabisu. Kenapa dah? Sabihu. Sabis. Sabisu. Jami'. Jami'un hamid. Un. Yang ini un. Un. Jami'un. Jami'un hamid. Nida. Hamid. Hamidun Khalid. Khalidun Dakhil. Ana tu, ana tu jaket tu. Dakhilun. Hamidun. Mulah. Hamidun Khalid. Khalidun Dakhil. Tak ingat urun mati ya. Aku nak mati tak ingat lagi deh. Kau mana ni? Hamidun Khalid. Khalidun Dakhil. Dengarlah. Temengada. Irfa' Khalidun Dakhil. Khalidun Dakhil. Dakhilun Dakhil. Zabihun Rahib. Rabiun rahibun zajir. Nah, tebal roh. Yang ini tebal lah. Zajir. Tu tebal roh. Zajir. Buat marik mulut kising. Mulut kising ya tak tebal lah. Jir. Kalau jir. Nah, tu tebal. Rahib. Mana? Rahibun Syakir. Yang ini Syakir. Nampak ayah pula. Pak mudah dah. Wah mudah. Zanihu Syakir. Syakirun Sadiq. Sadiqun Darib. Daribun Dalib. Dalibun Zalim. Zalimun akid. Akidun ghafir. Rana tu, rana tu. Tukar aku nak mati tak ingat sungguh lah. Akidun ghafir. Ghafirun fa'il. Fa'ilun qa'id. Qa'idun kahil. Kahilun lazim. Lazimun madih. Madihun nazir. Nazirun wasi. Nazirun wasi. Wasiun hazim. Eh, tu. Eh? Hukum mati tak ingat lagi. Ya. Mula, mula. Wasiun mula. Wasiun, wasiun hail. Hailun ya. Wa'yo lui. Hailun ya bis. Ya bisu Allah. Alamul ghaibi wal asrar. Aku nak mati jawab ayat aku nak mati. Ha. Masih. Aku nak mati satu. Aku nak mati dah apa? Masih. Nung mati. Tak ingat ya mak. Lepas bila nak ingatnya? Dia baca lama dah, puluh-puluh tahun dah. Aku nak mati tak ingat. Ha. Tak patah lah. Ia tak sudah. Kena ngaji sokmo. Kena ngaji. Ah, kena hubung ngaji. Puluh tahun lagi. Kalau tak ingat aku nak mati. Ha?
Ah, ingat tak aku dah mati. Pas bila nak ingat ni lama dah suruh duk royak hari-hari. Tak wasa aku gel, wasa tak ingat aku dah mati. Lah, cukup dengan tak ingat aku dah mati. Bila nak ingat? Gunung Api dah lima dah nah. Haa, royak, royak, babi. Ya, tak ingat. Izzahah. Namo tak namo tak sale ni bahasa Arab tu. Tak ada kena tak ada kena panggil bahasa Arab ni tak sale namo ya. Nak cara baca dan huruf dia. Huruf. Satu jumpa dengan gapo ya cara baca. Dua jumpa dengan gapo cara baca. Tiga jumpa dengan gapo cara baca. Tak ada nak ni namo Izhar Ilro Ikhlas tak ada pakal ni namo. Nah. Hmm. Tak jumpa dengan baik di klub. Tak apalah nama tu, cara baca je. Hati duk nama pula lagi, lambat baca tak kena. Tak sil nama, tak sil nama, nak cara baca je. Ni betul mengabar. Mengabar baca kena ha? Baca kena? Haa, terus mengabar. Apa ni? Susuk nun, apa susuk nun, apa? Ni, apa susuk nun? Masa min, kena? Tukar nun jadi min. Kanan jadi ni. Lepas tu? Tak ingat ngapa dulu dah? Ngapa dulu ingat esok? So, esok je mak nak tanya aku dah mati lalu dah. Ingat gigi ni nak ya? Tak ingat tak boleh baca. Baca gigi kan ni? Tak boleh esok-esok hari dua hari ya dua hari ya. Esok-esok, esok-esok. Tak ada esok-esok. Ya ya ha. Ha. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, 81. Mana ni 81? Dah 81 ni. Dah tak? Haa, 81 dah tak? Ni mak dah buka suara. Assalamualaikum. Salam. Muka. Nebelah. Nebelah, ya. Nebelah. Mana ni, baca tak pergi ni? Kau rayak tak pergi ni? Tak pergi. Huruf mati. Ha, cuba royak sikit huruf mati lagu mana. Tarikh mati. Dia mak royak dah saat ni lah. Huruf mati. Tidak, ha, apa lah. Mati. Tidak gerak itu mula. Mati, makna ke apa mati? Mati. Mati ialah tidak gerak itu mula. Baca kena? Baca dia. Turut baris. Turut huruf sebelumnya. Gerak bibir mulut, turut baris sebelumnya. Gerak bibir mulut, turut baris sebelumnya. Gerak bibir mulut bersama dengan baris sebelumnya. Bibir mulut bersama baris. Sebelumnya? Sebelumnya. Haa, baris dulu pada dia tu, dia kena gerak mulut seperti tu. Misal-misal apa misal? Satu huruf mati misalnya. Satu huruf mati. Masih sepengah ada apa lah. Satu huruf mati tu suara the Spanish. Suara Zainish. Misal gerak mulut guna. Suara the Spanish tu suara huruf suku bagi mati nak bagi mati dia guna. Aja. Kata tak? Tak kena misal. Misal tak ada tak kena. Baca gerak mulut turut baris sebelumnya. Dan lagu mana? Turut baris, turut lagu mana baris sebelumnya? Oh ya, misalnya. Turut baris sebelumnya. Baris dah apa baris? Baris buka, baca. Baris buka, baris atas, baca. Baca mana? Sebelumnya baris buka, huruf mati kena buka sekali lalu lah. Buka sekali lalu. Kalau dia kata, baris buka, baca atas. Ha. Baris sisi.
Baru Kalau mati? mokel tu Baru mati? Misal tak nyata dah. Baru mati macam mana? I tu baru mati macam mana? Cuba koyak sikit. Pakai kissing I. Masuk Hamzah mati bunyi I kissing dua-dua bunyi. Kissing dua-dua. Kissing bersama lalu. Lepas tu U. Pada apa? U. Masuk Hamzah mati bunyi U. U. Pak baca kena? Mucung bersama-sama. Sama. Misal habis tanya mak misal. A. I. U. Ada. Ab. Ib. Ub. Ada. Misalnya. Ab. Ib. Ub. Ada ni yang bunyi kekolah ya Pak Ayah. Kekolah ada cenderung kepada bagi atas. Urutah. Misal urutah. Cuba. It. Ut. Mucung. Kising buka, kising mucung. Dua-dua lalu lah. Kising mucung. Cara baca dia. Baca huruf mati bunyi kena. Baca huruf mati. Huruf mati. Hidup gerak, hidup mulut. Huruf deseng. Tak huruf mati, tidak gerak, bibir mulut. Huruf deseng. Kok anaknya? Balik-balik. Cara baca ya huruf hijaiyah dia lah. Bagi apa? Bagi ni. Satu. Baca huruf mati tu bagi ni. Satu. Satu. Huruf desain. Desain. Dua. Dua. Huruf dengung. Dengung. Dua. Tiga. Tiga. Huruf beri. Atau buah panjang. Beri tak panjang. Pak. Pak. Buah kol-koloh. Kelima. Buah wangi. Wangi ada apa? Ada puluh. Puluh. Satu. Cuba baca. Ini. Buah suk demokrat. Suk demokrat aja. Soalnya suk demokrat aja. Tak ada sifat ke apa-apa. Ya. Baca lagi. Baca cuba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'wan. Ab'wan. Aswan. Aswan. Ajwan. Ahwan. Akhwan. Adwan, Azwan, Arwan, Azwan, Aswan, Ashwan, Aswan, Apwan, Apwan, Azwan, Awan, Awan, Afwan, Apwan, Akwan, Alwan, Amwan, Anwan. Awan, Tahwan, La, Aiwan. Macam mana? Assalam. Assalam. Kat tu dah? Ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis dah tu dah. Siapa nak baca surah lah, tak lupa masuk. Siapa nak baca surah tak lupa masuk. Tak kena Pak Amuk lah. Siapa dah? Tak ramai juga. Nah, dah dululah. Silakan. Pemaya cakap doi ha telefon eh telefon masuk dulu. Bubuk sikitlah. Tak apa ke tak ramah bubuk ya pelaga gitulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Fajr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Gana bunyi ada lagu ni. Bunyi lagu ni. Watuhibbu lam almala lahubba. Yang ini ada. Watu. Itu bit tu. Yang bunyi tuh. Watu lahubban. Yang lahubban. Lahub. Watuhibbunal mala hub lahub tu sadu jaga molek watuhibbunal mala hubban jamma ya supo kelimah tu eh arrahmanirrahim hadin nirrahim arrahmanirrahim jaga molek watuhibbu Watuhibbunal mala hubban jamma. Gitu. Dilacam molek eh. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka. Fajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Fajaa yawma idhin bijahannam yawma idhin yatazakkarul insanu wa anna tabtika yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adzibu 'adzabahu ahad. Wala yusifu wasaqahu. Wa, wa aku gaya ni, aku gaya ala, wala. Wa ni kena sepik mulut. Wa. Kalau wala, wala, tak sepik yang punya wala, tak nyata lah. Wala, wa, wa, wa. Wala, pasti yang lama, wa, ya bahasa dia, sifat ismat. Wala, kalau wala, cepat-cepat kata, tak ada ismat, jadi izlak. Wala, wala yusifu wasaqahu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Lama sikit. Wah, tu yang nyata. Yang nyata huruf. Yang nyata huruf. Wah. Wala. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya Tuhan. Ya panjang. Mak jaiz. Manja'ih ya. Ya, baca panjang. Eh. Manja'ih masuk dua. Tarik syatibi dan tayibah. Yang kena baca lima. Ya ayyatuhan Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Sa'adunah mardiyah mardiyah ir tebarunah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wad'kuli fi ibadi. Wad'kuli jannati. Ya, ada lagi? Tak ada lah, sorry ya. Tak ada lah. Ada. Ya, ada lagi? Tidak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuhan berkata. Surah? Surah apa tak cakap? Al-Duha. Kerana sorok nyonya-nyonya dia katuk sorok sikit.
Jauh sikit. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Bucung mulut sikit. Yau, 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 yau. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya. Selagi. Panjang. Oh, panjang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maswai, maswai maklin, bukan maklin yang maswai makrik li sukun eh. Boleh baca berapa rakaat? 2 4 ni. Lepas tu ketika wakaf satu wajah je kerana bagi atas. Maswai ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecik lalu. Ya mak dak pak muk eh, komen dak ada eh. Pecik lalu. Ya. Ya, surah ke apa ni? Wailuli. Wailuli ha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak lagi weh. Gano, wasal gano batuk. Makai air panas buh apa tu soda? Makai air panas, air suwe-suwe tu gende apa tu soda. Ha tu mi air hak jenis dia. Mi hak jenis dia. Kalau minum hak debu tu ya lekat tekak pula. Batuk pula. Ambil hak jenis dia. Makai air hak jenis. Hak jenis. Apa? Ya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
Siratul mustaqim, siratul ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Jangan berhenti dah situ. Hubung lalu boleh tak? Hubung lalu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alaihim. Mana? Ghairi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul kulli humazatil lumazat alladhi jama'a malan wa'addadah yahsabu anna malahu akhladah. Dengar lagi. Yahsabu anna ma. Yahsabu anna ma akhladah. Lahu panjang. Yahsabu anna ma lahu akhladah. Yahsabu anna ma akhladah. Layum. Tak kena layum. Layum. Kalla layum batalla fil hutamah. Waka ad. Kekalah. Baca tak nak tengok surat apa. Adro. Wama. Tengok surat. Wama adro kamal hutamah. Allati tab. Taliu ala al-afidah. Inna alaihim muqtadah. Fi amadim mumaddadah. Amadim. Fi amadim mumaddadah. Sadaqallah al-azim. Buat air panas bergendai serta tu minum hak jenis. Komo-komo telah. Hak jenis dia. Nisa madu suku. Nisa madu ngasal lima suku. Ni suku. Tengoklah hak mana sekung. Batuk tergit tak pegau. Batuk tergit tak pegau. Siap. Ayah mak dalam sagan negeri sekung. Nak ada dalam sagan negeri. Okey, pegawai butiti banyak, ya kena. Okey, pegawai butiti banyak, ya kena. Ya, dah wikau butiti batuk. Ingat-ingat lama waktu buta-buta je, orang ni tak cerah. Okey, buat mata-mata megah hitam tu. Dalam dia. Tak ada kot tu dah. Dia duduk kot tanah pasir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jam sekarang 10:35 minit. Tak kena komen telefon lalu. Telefon lalu. Ganti hak marah. Telepon lalu, mangai ya mak tak ngajar. Telepon lalu tak kena komen lah. Telepon lekat lah. Sekat teh masa lah. Pukul sebelah hari lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Surah Al-Baqarah ayat 83. Al-Baqarah ayat 83. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Mana 83? Wa iz, yang ini bunyi z nah, wa iz akhadna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz akhadna mitsaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah. La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama. وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. ثُمَّ أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِنْكُمْ مِنْ دِيَارِهِمْ تَظَاهَرُونَ عَلَيْهِمْ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَإِنْ يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ. أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم. بارك الله. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Untuk beg biar nak sebuah ni. Ada? Beg kau, okey. Bang, duduk mana tengok ada sangat buk?
Tumbek kan nyapu, tumbek dia kan asyik kan. Mana tumbek dia nyapu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghayri al-maghdubi 'alaihim wa lad-dallin. Amin. Al-Qur'an. Al-Qur'an. إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر رجع إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع kalau mati رجع patut عين mati رجع susah bagi bawah dah رجعي وكه payah bagi bawah والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل إنه لقول فصل وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ إِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا وَأَكِيدُ كَيْدًا فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, masa ada lagi 15 minit. Ya makna utia mu masa sebelah. Sebelah kosong-kosong. Silakan. Saya mak dapat amuk dah. Amuk siapa dah? Dah dapat amuk lah. Pak amuk ada-ada lebih. Dedeh, takut lebih masa. Assalamualaikum. Bang. Surah Al-Baqarah. Ayat 1, 2. Al-Qairah 1, 2. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس فما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت فما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به من يفر نفر يفرقوا نفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولقد أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير خير تباه خير تباه كان يبيه رو ده رو خير تباه كان يبيه رو خير تباه كان يبيه خير تباه تباه apa Ipi. Tak ada baris li baca saat ni. Tak ada bunyi baris li ni. Khoir. Baris apa tu? Khoir. Baris mati tu. Lepas tu tebalkan ni pi. Mulut yang mudah hak ni pi. Lepas tu baca tebalkan ni pi. Baca ni pi lah. Ada ni pi. Ni pi sana apa ni pi. Sebab apa? Sebab dia lepas dia mati lah. Sebab dia lepas dia mati, khair. Yang ni khair. Tebak, khair. Nipi. Nipi. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَقُولُوا رَاعِنَا وَقُولُوا ارْجِعُوا وَاسْمَعُوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من خير من خير أن ينزل عليكم من خير
min khairin min rabb min khairin min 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 Allahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Wallahu dzul fadlil 'azim. Barakallahu fiik. Nombor tak ada nombor. Waalaikumsalam tu lah berkatuh. Nah, siapa pula tu? Masa dah 10 minit lagi dah, lebih kurang. Tak ada tak apalah, nanti semula. Ni mak tak tahu nombor ni, tak ada kena komen ni. Siapa pecik boleh pecik lah. Mas Wai, bukan Mak Alin lah, Mak Arif Lissupun, Mas Wai. Ya. Siapa ada soalan tanya lah. Siapa je pukul 11 yang Mak Nauti. Jam 11 yang Mak Nauti. Dia botol 4 orang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa ni? Nak baca kuliah. Kuliah. Ya, silakan. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud Niha tekok, niha tekok. Wal-Fatih. Iza jaa Nusrullahi wal-Fatih. Ra'aitan nasa yadkhulun. Wa ra'aitan nasa. Wa ra'aitan nasa. Wa ra'aitan aitan nasaya dakuluna fi dinillahi afwaja wa tasbih bi'andi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Alhamdulillahazim. Ya, lele. Kali ni. Ya, assalamualaikum. Senang tunduk berkata. Nah, satu lagi adalah satu lagi jam ke sebelah. Satu lagi saja. Malas insya-Allah ni siapa dah luai malas insya-Allah ni malas. Yo, tempat tak ada nak buka malas budak tu. Siari ni nak apa? Mak budak lebih luar. Malas ni budak penuh. Tak nak tidur kita. Ni cari tempat lain malam. Silakan satu lagi. Jam sekarang 55 minit. 10:55. Satu saja dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah. Surah. Wasyamsiyah. Asyams.
Ya, silakan. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنب فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم بارك الله Ya, ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuhan Ta'ala wabarakatuh. Tak ada, kalau tak ada. Semula lah. Untuk hari ni, yang mana bukti sekat ni dulu. Apa yang baik daripada Allah Ta'ala, apa yang salah silap dari Yamat sendiri, ampun dan maaf. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal juluni wal juzami wa min sayyidina sperm. ونعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن شياطين يحضرون اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وفي الأهل والجسد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دارنكن دتي بوتو يوم